Amerika, Chonan, Ranjit Singh, Segaraga, SK Hulu Kelang. Apakah perasaan cikgu tentang pertandingan pada hari ini? Okay, perasaan saya mula-mula sedih. Lepas tu saya rasa kecewa kerana ada pemain-pemain yang tidak mendengar arahan dari saya. Namun saya gembira akhirnya kerana pasukan saya mendapat Johan kumpulan. Cikgu, boleh tak cikgu berikan sedikit penghargaan kepada tim cikgu? Penghargaan cikgu mengucapkan terima kasih kepada pasukan cikgu dan cikgu harap kita akan bermain dengan bersungguh-sungguh pada petang ini dan seterusnya akan ke peringkat akhir pada hari Jumaat. Okey, terima kasih cikgu. Terima kasih.